Okay, catch all day. Okay, hari ni malam dapat warisan. Okay, dari Malaysia baru 2022. Dari Malaysia yang terbaru. Home. Sorry about Vivo ni. Sekejap kuning, sekejap hijau. Have a look. Lah, sekejap kuning, sekejap hijau. Tak apa lah. Ini betul-betul plain. Pattern naik lengkung. Lengkung eh. Ini 4XL. Untuk 2XL, 4XL. Abdul size lah. Sebab ni kat tengah action. Betul-betul plain lah. Hey. Okay. Blind.